Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS menetapkan keputusan penangguhan pemilihan parti selama 18 bulan oleh Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO 7 Julai lalu tidak sah. Ia berikutan pemegang jawatan MKT bagi penggal 2018-2021 tamat 30 Jun lalu. Perkara itu dimaklumkan Ketua Pengarah ROS Jasri Kasim dalam satu kenyataan hari ini. Justru UMNO perlu mengemukakan permohonan bagi menangguhkan mesyuarat agung atau pemilihan dengan cadangan tarikh baru dalam tempoh terdekat. ROS ujarnya bertanggungjawab memastikan semua aktiviti dan pentadbiran pertubuhan berdaftar dilaksanakan sejajar dengan perlembagaan pertubuhan masing-masing. Ia termasuk tidak bercanggah dengan Akta Pertubuhan 1966 atau Undang-Undang Negara.